ada sesetengah jin ataupun sesetengah makhluk ghaib dan halus ini ada kumpulan yang sifat dia menunggu di tanah-tanah perkuburan baik tanah-tanah perkuburan yang baru maksud saya baru ni tanah kubur yang masih diguna pakai maksudnya kalau ada orang mati tanam di situ ada orang mati tanam di situ kita guna kubur tu maksudnya kubur tu diistilahkan kubur baru tak kira bangsa mana, tak kira agama mana, ada kelompok jin yang memang duduk situ. Tanah perkuburan Islam pun ada, perkuburan Yahudi pun ada, perkuburan Cina pun ada, perkuburan Buddha pun ada. Dia ikut bangsa pun ada, dia ikut agama pun ada. Sedikit sebanyak kita akan memperkenalkan iaitu jenis-jenis jin. Jin ni sifat dia sama seperti manusia. Kadang-kadang dia ni sombong. Kadang-kadang dia ni nakkan nama. Dia nakkan darjat. Dia nakkan kedudukan. Sama dengan perangai manusia. Jadi bila dia nak semua benda-benda yang saya sebutkan tadi, mereka menamakan kumpulan-kumpulan mereka dengan nama tertentu. Mereka namakan grup mereka dengan nama tertentu. Mereka namakan kumpulan mereka dengan nama-nama tertentu sebagai contoh ada sesetengah jin ataupun sesetengah makhluk gaib dan halus ini ada kumpulan yang sifat dia menunggu di tanah-tanah perkuburan baik tanah-tanah perkuburan yang baru maksud saya baru ni tanah kubur yang masih diguna pakai Maksudnya kalau ada orang mati, tanam di situ. Ada orang mati, tanam di situ kita guna kubur tu maksudnya kubur tu diistilahkan kubur baru tak kira bangsa mana tak kira agama mana ada kelompok jin yang memang duduk situ tanah perkuburan Islam pun ada perkuburan Yahudi pun ada perkuburan Cina pun ada perkuburan Buddha pun ada dia ikut bangsa pun ada dia ikut agama pun ada sementelah lagi tanah-tanah perkuburan yang bersifat ditinggalkan dengan kata lain tanah perkuburan lama Hak mungkin tak ada ruang, tak ada tempat dah nak tanam manusia Jadi kita stopkan Jadi kita pindah ke tanah perkuburan yang baru Hak baru pun dia ada, hak lama pun lagi dia ada Jadi contoh Piramli dah tunjuk dalam filem Pendekar Bujang Lapuk Nah, ada. Bila nak pi bertapa, bila nak pi baca wirid dia, nak pi baca mentera yang piramli kena di mana? Di tanah perkuburan. Nah ha, bila nak start di situ, keluarlah geng dia. Hak tiuk terampek tu, geng 606. Nah ha, dia letaklah nama dia 606, hatu 607, hak ni geng 14 ke ikut dia lah. Jadi dia ada geng-geng yang menunggu tempat-tempat seumpama demikian. Untuk apa? Untuk menakut-nakutkan manusia. Sebab dalam hadis nabi banyak menyebut tentang keutamaan menziarahi ku, kubur. Menziarahi kubur ni antara keutamaan dalam agama kita. Kenapa perlu ziarah kubur? Perlu ziarah mayat, perlu ziarah jenazah supaya menginsafkan diri kita. Sebab satu masa kita pun akan duduk tempat yang yang sama. Bukan kita nak hidup tongkat langit. Bukan kita nak hidup selama-lamanya. Satu masa kita mati. Satu masa Allah akan panggil dan tempat yang sama orang akan letak kita liang lahat tanah perkuburan. Jadi antara benda sunat ialah ziarah kubur nak suruh insaf. Nak suruh manusia ingat Allah. Tetapi jin, iblis, setan ni bila kembali pada Allah, inilah jalan manusia nak ingat Allah. Mereka buat awal-awal lagi sekatan dan roblok. Tempat ni bukan jadi tempat insaf diri. Tempat ni kita akan buat jadi tempat menakutkan bagi orang. Hari ni, kalau suruh pi kubur siang hari, mungkin ramai yang berani. Tapi bila pi suruh malam, ha, belum tentu lagi, boleh pun. Kalau suruh bawa M16 dengan pistol pun dia, ah eh. ha, dengan orang tak kualah pistol M16, yang ni nak tembak hantu, tak mungkin. Jadi, hak ada pistol pun, belum tentu lagi boleh duduk tunggu kubur. Ha, inilah, maksudnya benda ni dah membayangi hidup kita sejak sekian lama. Kumpulan yang kedua ini ialah kumpulan-kumpulan yang dianggap seperti menunggu gua. Kan dalam gunung-gunung, dalam bukit-bukit tertentu adanya lubang-lubang yang kita namakan sebagai gua-gua. Jadi ada kelompok-kelompok jin ya yang memang mereka suka menginap dan bermastautin dalam gua. Yang ini kita panggil jin gua sebagai contoh. Macam filem Piramli jugalah kita guna waktu anak Allah apa anak Haji Bakhil tu dia kena sihir dekat Haji Labu kan. Jadi dia pi masuk dalam gua minta apa? Batu hikmat dengan pendeta tu kan. Ha, pendeta hak dalam gua. Kadang-kadang ada jin yang duduk dalam gua. Macam filem satu lagi filem apa? Nujum Pak Belalang. Ha, bila kawan tu nak sembunyikan harta yang dia rompak daripada istana Lim menjamak jadi jadi apa? Jadi penghuni gua tu kan. Ha, jadi dia pun, ampunkan kami, ampunkan kami tak, penunggu gua tu. Jadi di situ, Piramli nak tunjuk masyarakat kita dah memang sinonim dengan tempat-tempat tersebut bila gelap, ada benda-benda yang pelik, ada benda-benda yang berbunyi, terus menganggap tempat tu ada orang duduk. Bukan makhluk seperti kita, tapi penunggu gua daripada kalangan jin, iblis dan syaitan. Kumpulan yang ketiga adalah kumpulan-kumpulan makhluk halus yang men menunggu mayat-mayat tertentu. Maksud mayat-mayat tertentu ni bukan mayat yang dah ditanam, hak tu geng kubur dah ada. Tetapi yang mayat-mayat yang baru meninggal, mayat-mayat yang baru mati. Sebab itulah kalau ada kematian di kalangan adik-beradik, kematian di kalangan kaum kerabat, kematian di kalangan saudara terdekat Maksudnya kalau meninggal tu tempat-tempat yang kurang apa kurang sesuai lah. Bukan mati di rumah, kadang-kadang mungkin mati di hutan, mati tengah padan, mati tengah laut. Sebelum kita nak minta pertolongan daripada orang lain, kita nak tinggal mayat tu kalau boleh tu tutup mayat tu. Jangan biar dia lagu tu terdedah dan terbuka. Sebab bila kita tinggal untuk tempoh yang lama, mesti ada benda tu akan duduk sekali dengan mayat tersebut. Tak kira lah dia nak duduk di situ saja-saja ke atau dia nak merasuk dalam mayat tersebut. Yang keseterusnya ialah jenis kumpulan-kumpulan yang dia ini menunggu jenis sifat-sifat tempat yang bersumberkan air. Hak ni paling banyak. Maksudnya ada dia duduk di teluk-teluk, ada dia duduk di kolam-kolam, ada dia duduk di tasik-tasik, ada dia duduk di sungai-sungai. Kadang-kadang ada sumber air yang bersifat lebih luas iaitu seperti laut. Dan ulama-ulama kadang-kadang membahaskan isu jin laut dengan jin darat ni sebenarnya mereka mengatakan bahawa jin di laut sebenarnya lebih hebat. Jin di laut lebih ganas, jin di laut lebih garang dan lebih gangster daripada jin-jin yang di darat. Kita hari ini ni banyak berdepan dengan jin-jin darat ke jin-jin laut? Jin-jin darat saja, tu pun tak mampu nak lawan dah. Apa lagi nak lawan dengan jin-jin hak bertaraf raja laut tu? Itu begitu jugalah kumpulan-kumpulan lain yang ada yang menunggu bersifat gunung ganang hak duduk atas gunung, ada yang menunggu bukit bukau duduk atas bukit. Ada juga yang duduk di atas pokok-pokok ada juga yang menunggu lubang-lubang tertentu Ada juga yang duduk di atas angin Ada juga yang duduk di atas awan Dengan kata lain dalam kumpulan yang sama Grup yang sama-sama-sama jin ni pun Mereka nak diri mereka ni Ada perbezaan dengan kumpulan yang lain Ha, nah, macam kita lah, kita hari ni mungkin menamakan kita dengan nama kampung Aku bayang lepas, bayang baru, hang tu Tapi jin pun dia nak dia dikategorikan dari sudut perbezaan tempat-tempat dan uh, spesifik spesifik penilaian. Bagaimana mereka itu menguasai sesuatu kawasan ataupun sesuatu wilayah jajahan mereka? Itu dari sudut kumpulan-kumpulan jin. Jadi bila kita dah faham demikian, ini menunjukkan bahawa jumlah jin memang terlampau jauh bezanya dengan jumlah kita manusia. Mereka memang lebih ramai. Sebab itulah seorang ulama kata, kalau ditakdirkan kamu dapat lihat jin ni sama seperti aku dapat lihat jin ni, seumpama aku ambil sebatang jarum dan aku lambungkan jarum ni ke udara. Secara kasar, orang yang tak nampak apa-apa, dia akan nampak jarum tu jatuh ke tanah balik. Tetapi apa yang aku lihat, nak kamu nak ceritakan ni ialah betapa ramainya betapa banyaknya jumlah jin kalau aku lambung jarum ni jatuh atas belakang-belakang mereka maksudnya nak bagi jatuh ke tanah tu terlalu susah terlalu sukar sebab jumlah mereka yang terlampau banyak jadi dia perumpamakan kalau lambung benda yang nipis yang halus macam jarum pun payah nak jatuh atas tanah boleh kita bayangkan jumlah mereka yang begitu yang begitu ramai Jauh berbanding dengan jumlah manusia